KPM. Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku hos anda. Apa khabar murid-murid yang berada di rumah? Ria doakan dalam keadaan yang sihat sejahtera. Ingat, jaga diri, jaga kesihatan, okey? Dan hari ini kita nak teruskan dengan slot Sukses SPM 2021 Pecutan bagi mata pelajaran, catering dan penyajian. Nak tahu siapakah guru yang akan bersama-sama dengan Ria pada hari ini? Ayuh kita saksikan dahulu profil beliau. Itulah dia, tadi kita dapat saksikan profil guru kita pada hari ini. Dengan itu, Ria ingin mengalu-alukan sekali lagi kedatangan Cikgu Ainur Farishah. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam, Ria. Okey, baiklah. Hari ini saya pasti Cikgu sudah bersedia dan murid-murid di rumah juga Cikgu sudah tidak sabar untuk memulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini, Cikgu. Sebelum tu mungkin boleh kita fokus kepada standard pembelajaran kita untuk hari ini. Silakan. Okey, pada hari ini sebenarnya apa yang kita nak buat hanyalah sebagai untuk pecutan. Okey, jadi pecutan ini adalah sebagai langkah terakhir lah untuk kita membuat ulang kaji, kata orang. Okey, untuk macam mana untuk murid ini dia nak memahami apa kehendak soalan, bagaimana untuk dia meletakkan ataupun menulis jawapan. Lebih kurang begitu saja hari ini. Okey, yang pastinya skor A, Cikgu, untuk pastinya mata pelajaran, catering dan penyajian. Okey, Cikgu, jom kita mulakan. Silakan. Baik, untuk hari ini pecutan, Sukses SPM 2021 untuk mata pelajaran catering dan penyajian kertas 1 dan kodnya adalah 7202-1. Kerana kita ada kertas 2 yang mana kertas 2 adalah kerja khusus. Jadi hari ini bersama dengan saya lah, Cikgu Ainur Farishah. Baik, kita ada dua bahagian di mana kita ada bahagian A dan juga kita ada bahagian B. Yang mana bahagian A dia merangkumi 15 soalan yang membawa kepada 60 markah dan bahagian B pula kita ada 4 soalan yang membawa pada 40 markah. Masa yang diperuntukkan untuk menjawab untuk bahagian A adalah 45 minit, manakala untuk bahagian B pula adalah 75 minit. Baik, jika kita tengok di sini, masa yang diperuntukkan adalah 2 jam untuk kertas ini. Markah untuk keseluruhan kertas 1 ini adalah 100 markah dan wajarannya adalah 40% kerana 60% lagi adalah wajaran untuk kerja khusus iaitu kertas 2. Baik. Ini adalah modul pembelajaran yang merangkumi tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Untuk tingkatan 4, kita ada modul 1, 2, 3 dan 4. Ini antara modulnya. Dan kemudian kita ada untuk tingkatan 5, kita ada modul 5, 6, 7 dan 8. Jadi boleh disimpulkan di sini untuk tingkatan 4, kita ada 4 modul. Untuk tingkatan 5, kita ada 4 modul juga. Baik. Jadi sedikit tips untuk menjawab. Semasa nak menjawab. Baik, murid dikendaki untuk membaca, memahami dan menganalisis kehendak soalan dengan teliti. Dan juga merangka jawapan terlebih dahulu sebelum menjawab soalan pada bahagian B. Ini agak bahayalah murid kerana apa? Kalau tersalah tulis jawapan dia dekat situ, kita akan kehilangan markah. Kemudian kenal pasti masalah dan gariskan kata tugas. Biasanya kata tugas ini akan ada di dalam soalan. Jadi apa kehendak soalan itu sebenarnya? Lihat markah untuk membantu menentukan bilangan ayat atau jawapan. Contohnya jika markahnya adalah 4, maksudnya anda perlu letak 2, kemungkinan dia perlukan 2 jawapan dan 2 penerangan. Ataupun 4 markah memang dia nak 4-4. Kita tengok pada ruang jawapan yang diberi. Kemudian penguasaan terhadap fakta dan konsep, prosedur, aplikasi, pengiraan dan mengenal pasti alatan membantu mempersembahkan jawapan dengan tepat. Kemudian, penyampaian jawapan senang difahami dengan menggunakan laras bahasa dan istilah yang sesuai. Jawapan disusun dengan teratur dan sistematik. Jadi, di sini juga sebenarnya kemahiran bahasa untuk murid itu diperlukan jugalah. Walaupun bukanlah diperlukan sepenuhnya macam kertas bahasa Melayu. Okey, tapi sekurang-kurangnya apa yang cuba ditulis itu boleh difahami oleh kami pemeriksa. Okey, baiklah cikgu, itu dia tips menjawab bagi murid-murid di rumah. Jangan melakukan sebarang kesilapan untuk kita terus orang kata cemerlang dalam mata pelajaran ini. Baik, kita berehat dahulu sebentar. Kembali lagi selepas ini dalam Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Kita dalam slot Sukses SPM 2021 Pecutan hari ini bagi mata pelajaran Catering dan Penyajian. Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Ainur Farishah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Air Panas Setapak, Kuala Lumpur. Okey, kita nak teruskan cikgu dengan bahagian A. Katanya ada 15 soalan. Silakan. Okey, terima kasih Ria. Baik, di bahagian A macam biasa kita ada 15 soalan yang membawa kepada 60 markah. Cumanya hari ini tak mungkin cikgu akan tunjuk sampai 15 soalan lah, sebab kita terikat dengan masa kan. Baik, kita tengok soalan contoh yang pertama. Baik, jadual 1 menunjukkan sebahagian objektif dalam perkhidmatan makanan. Okey, ini adalah antara contoh format yang kemungkinan boleh disoal dalam kertas ujian murid. Okey, jadi diberi pilihan jawapan di sini A, B dan C. Meningkatkan taraf ekonomi masyarakat, mendapatkan keuntungan dan memenuhi permintaan. Padankan pernyataan objektif yang betul dalam ruang jawapan. Jadi di sini telah diberi ruang jawapan, murid hanya memilih sahaja jawapan daripada atas ini dan masukkan saja. Jadi kita tengok kepada sini, pernyataan yang pertama, memperoleh manfaat kewangan daripada perkhidmatan makanan yang diceburi, menawarkan pelbagai produk dan perkhidmatan kepada pengguna, mewujudkan peluang pekerjaan kepada masyarakat. Baik, kita tengok yang pertama, jawapan dia adalah B, mendapatkan keuntungan. Jadi di sini tadi kita ada tips yang kita katakan, kenal pasti kata tugas ataupun apa kehendak soalan itu. Jadi yang pertama ini manfaat kewangan daripada perkhidmatan. Jadi apakah manfaat kewangan tu adalah untuk mendapatkan keuntungan. Baik, jawapan yang kedua pula adalah C, memenuhi permintaan, menawarkan pelbagai produk dan perkhidmatan kepada pengguna. Dan jawapan yang ketiga pula, mewujudkan peluang pekerjaan, jawapannya adalah A, meningkatkan taraf ekonomi masyarakat. Baik, kita tengok pada yang kedua pula, sebahagian pernyataan di bawah adalah berkaitan fungsi menu dalam perkhidmatan makanan untuk pekerja dapur. Tandakan betul pada pernyataan tentang fungsi menu yang betul dan pangkah pada yang tidak berkaitan. Baik, fungsi menu ini sebenarnya dia ada 3. Okey, dia sama ada kepada pekerja ataupun kepada premis. Okey, jadi dekat sini yang dia hendakkan adalah untuk pekerja dapur. Jadi di sini murid dia kena hati-hati yang mana satu sebenarnya yang dikehendaki. Jadi kita nak tahu untuk pekerja dapur. Baik, jadi menentukan bahan makanan yang diperlukan. Betul atau salah? Ria rasa? Saya rasa betul, cikgu. Oh, Ria rasa betul, pandai. Okey, kerana pekerja dapur kalau dia tak tahu bahan makanan apa yang diperlukan, tak bolehlah kita nak masak. Okey, kemudian menentukan jenis peranggu meja yang diperlukan. Okey, ini adalah salah. Kerana ini adalah dari aspek untuk pramusaji. Okey, kemudian menentukan kepakaran pekerja yang diperlukan juga adalah betul. Kemudian menentukan peralatan yang diperlukan juga adalah betul. Baik, kita beralih kepada soalan seterusnya. Okey, berikut merupakan pernyataan tentang jenis hidangan harian. Okey, murid dia dah belajar dah tentang ni. Apa, ada berapa banyak hidangan harian? Okey, kita bermula dengan sarapan, kemudian minum pagi, kemudian kita ada makan tengah hari. Okey. Baik, pernyataan jenis hidangan harian ini diberi pernyataan X dan Y, maka murid dia kena baca pernyataan ini dan dia kena berikan jenis hidangan harian bagi setiap pernyataan. Baik, di sini sahaja dah diberi untuk X, waktu makan dari 10 hingga 11 pagi. Merupakan sajian antara sarapan pagi dan makan tengah hari. Ini dah cukup senanglah untuk murid mengenal pasti apakah jenis hidangan harian. Okey, untuk Y pula, makan, waktu makan dari 4 petang hingga 5 petang. Dah tak payah fikir dah. Kita dah ada perkataan petang dah dekat sini. Okey, pilihan menu ringan sekadar untuk mengalas perut, hidangan kuih muih atau variasi mi bersama minuman panas. Maka jawapan untuk X adalah minum pagi, untuk Y pula adalah minum petang. Okey. Baik, soalan seterusnya, rajah 2 menunjukkan contoh perabot penyajian. Jadi kita ada macam-macam perabot penyajian. Okey, kita ada kita ada apa dia panggil saya pun dah lupalah. Okey, jadi ini adalah salah satunya lah. Okey, jadi dia suruh nyatakan 3 ciri pemilihan perabot tersebut. Okey, jadi di sini markahnya adalah 3 murid. Jadi bila 3 beri 3 sahaja. Walaupun murid tahu jawapan dia ada 8 sekalipun, tapi beri hanya 3. Kerana bila dia minta 3, kita beri 8, walaupun semua betul, dikira kita tidak akur kepada arahan. Jadi akan dikira kosong. Okey, jadi jawapan yang pertama adalah boleh dilipat untuk memudahkan penyimpanan. Yang kedua, rangka daripada bahan yang kukuh. Yang ketiga, kain jalur diperbuat daripada kain yang kukuh dan tidak mudah renggang. Baik, jawapan soalan ketiga menunjukkan cara membentuk biskut. Okey, ini membentuk biskut. Selalunya murid dia akan terkelirulah. Okey, dengan buat pastry dan sebagainya. Okey, kita ada 1, 2, 3, 4, 5 kaedah ataupun cara membentuk biskut. Pilih dan tuliskan padanan cara membentuk biskut yang betul dengan penyataan yang diberi dalam ruang jawapan. Baik, jadi yang pertama menggunakan bag icing dan nozzle adalah cara press, menggunakan sudu dan hujung jari adalah drop, mencanai dan menerap menggunakan penerap biskut adalah roll, membentuk menggunakan tangan atau menggunakan acuan adalah molded. Baik, yang lain itu hanyalah sebagai gangguan sahajalah supaya murid dia tidak, dia untuk mengelirukan murid sebenarnya. Okey, ini pula adalah sama juga. Dia beri kita ataupun dia beri murid contoh ataupun pilihan jawapan. Okey, jadi di mana murid kena pilihlah pilihan jawapan ini, masukkan dalam ruang jawapan yang diberi. Okey, berikut merupakan peralatan jenis cutlery. Kita ada pisau makan, garpu kek, sudu dessert, sudu parfait dan pisau steak. Baik, pilih dan padakan peralatan yang betul mengikut fungsi yang diberi dengan menulis dalam ruang jawapan. Baik, fungsi yang pertama memotong hidangan steak. Dalam kurungannya daging, sudah diberi dah di situ cluenya. Jadi senang sahaja. Ada dekat sini juga pisau steak. Jadi masukkan jawapannya pisau steak. Menikmati dessert yang dihidang dalam gelas tinggi. Okey, jadi dekat sini gelas tinggi jawapannya adalah sudu parfait. Okey, memotong makanan yang telah dihidang. Okey, jawapannya adalah pisau makan. Menikmati hidangan dessert, sudu dessert, menikmati hidangan kek, garpu kek. Okey, jadi cukup murid dapat 5 markah. Okey, berikut merupakan peralatan jenis glassware. Okey, kita ada sama juga pilihan jawapan di sini, highball, water goblet, sundae glass dan juga glass mug. Pilih dan padankan peralatan yang betul mengikut fungsi yang diberi dengan menulis dalam ruang jawapan. Okey, jadi dekat sini murid dia kena hafal lah ataupun dia kena pasti fungsi setiap glassware ini. Okey, baik, untuk menyaji air kosong dan air suam. Okey, biasanya dekat sini murid dia akan keliru antara highball dan juga water goblet. Okey, kadang-kadang dia tak tahu highball tu untuk apa, water goblet pun untuk apa. Okey, jadi jawapannya untuk menyaji air kosong adalah water goblet. Okey, gelas bertangkai untuk meminum minuman untuk minuman panas atau sejuk adalah glass mug. Okey, bertangkai maksudnya pemeganglah, dia ada pemegang. Kalau yang water goblet bawah itu kita panggil kaki. Okey, gelas tinggi untuk minuman biasa atau campuran. Okey, kata kerja dia di sini ataupun cluenya adalah gelas tinggi, murid. Okey, jadi bila gelas tinggi dalam bahasa Inggeris perkataan tinggi adalah high. Jadi dah ada dekat situ, highball. Okey, gelas tinggi untuk hidangan dessert pula adalah sundae glass. Ini ingat sajalah, sundae glass ni kalau kita tak tahu dessert apa, dia adalah ais krim biasanya. Jadi ais krim dalam sundae glass. Baik, ini 4 markah. Letak 4 jawapan dalam ni, dah dapat 4 markah. Okey, biasanya untuk bahagian A ni dia lebih senang. Cikgu, anda kata kalau jawapan tadi murid, okey, seorang muridlah dikatakan meletakkan 2 jawapan. Contohnya sundae glass, dia slashkan dekat situ, cikgu, dengan jawapan lain pula. Adakah itu diterima ataupun satu jawapan saja? Kalau untuk pemeriksaan dalaman, kalau maksudnya saya memeriksa di sekolah lah, kita melatih ataupun kita mengingatkan murid supaya tidak meletakkan jawapan macam tu. Okay. Dan biasanya kalau kita sebagai pemeriksa dalaman ni, kita kata letak dua memang kita salahkan. Okay. Sebab dia nak satu saja. Okey. Kemudian kita beralih kepada soalan seterusnya. Okey, minuman berkhasiat adalah minuman yang mengandungi nutrien seperti lemak, protein, karbohidrat, vitamin dan garam mineral yang diperlukan tubuh badan. Nyatakan 3 contoh minuman berkhasiat. Baik murid, sekarang ini apa yang dia nak adalah contoh minuman berkhasiat. Baik, dekat sini dia memang dia bagi, dia kata mengandungi nutrien seperti lemak, protein, karbohidrat, vitamin dan garam mineral. Okey, kita tengok dulu contoh jawapan dia. Yang pertama adalah eggnog, yang kedua milkshake, yang ketiga adalah jus buah-buahan bersusu. 3 pilihan jawapan ini dah ada dah sebenarnya dekat dalam buku teks. Okey, tapi yang menjadi kesilapan ataupun yang ada murid saya buat bila dia nampak perkataan garam mineral. Bila dia nampak perkataan garam mineral, apa jawapan yang dia letak adalah air mineral. Oh, okey. Okey, garam mineral dan air mineral adalah dua entiti yang berbeza ya anak-anak murid sekalian, jangan letak. Okey, jadi ini adalah contoh minuman berkhasiat yang dah ada dekat dalam awak punya modul. Jadi ikut ataupun hafal sahaja apa sahaja jawapan dan contoh yang diberikan daripada dalam modul. Okey. Okey, jadi 3 markah. Dia nak 3. Dia dah cakap dekat situ 3. Okey, jadi kita tahulah 3 markah dia nak 3. Okey, baik cikgu, berbalik kepada soalan apa jawapannya juga tadi cikgu. Kat situ apa 3 markah. Jadi 3 jawapan diperlukan. Tapi andai kata murid meletakkan 4 jawapan, adakah itu satu kesalahan? Itu adalah satu kesalahan kerana dia macam saya cakap sebelum ni, dia dikira sebagai dia mengingkar arahan. Okey, dia mengingkar arahan. Jadi bila dia minta 3, kita bagi 3. Dan kalau kata macam pilihan jawapan yang sebelum ni kan, okey, kita balik kepada slide yang ni. Tadi Ria ada tanya macam mana kalau kata dalam satu penyataan ni untuk jawapan ni dia slash kan, okey, dia palangkan untuk letak 2 jawapan. Memang kita tak akan terima. Kerana itu dikira salah terus kan cikgu? Dikira salah. Contohnya, okey, ada 4 ruang jawapan dekat sini. Okey, ada 4 ruang jawapan dan kita cuma ada 4 pilihan jawapan. Okey, andai katalah untuk penyataan pertama ni dia letak water goblet, slashkan juga dengan highball. Dia dah ada 2 jawapan dekat situ. Lagi 3 dekat bawah ni, mana lagi dia nak cari? Jadi jawapan dia akan berulang. Okey, dan kalau kita tengok dekat sini, tak ada pun sebenarnya penyataan dekat sini yang boleh menggunakan boleh menggunakan 2 kali jawapan tu. Memang tak ada. Okey, baik, itulah dia. Jadi murid-murid diharapkan fahamlah ya dengan apa yang dah pun disampaikan tadi. Tak boleh lebih jawapannya yang kita nak berikan, bergantung kepada markah yang diperuntukkan sahaja. Okey, baik, kita kembali selepas ini untuk bahagian B pula. Jangan ke mana-mana, terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Kita dalam slot Sukses SPM 2021 Pecutan hari ini bagi mata pelajaran catering dan penyajian dan Cikgu Ainur. Kita nak teruskan pula dengan bahagian B yang ada 4 soalan kena jawab. Wajib jawab semua, okey? Silakan cikgu. Baik, terima kasih Ria. Ya, macam Kak Ria cakap tadi kan. Okey, sebenarnya soalan ni semua ialah wajib jawab. Kerana apa? Kertas awak jumlah markah ni adalah 100 markah. Jadi kalau kata ada soalan yang ditinggalkan ataupun soalan yang tidak dijawab, maka dia akan rugilah dekat situ. Okey, kerana wajaran untuk kertasnya adalah 40%. Okey, ada kadang-kadang ada antara murid yang dia tak buat kerja khusus. Jadi dia dah hilang dah 60% dekat situ. Jadi bayangkan kalau ada soalan yang tidak dijawab, jadi dah hilang berapa markah dekat situ, dah tinggal berapa peratus saja. Jadi sebab tu kita galakkan murid untuk hadir ke sekolah. Okey, untuk buat kerja khusus, siapkan dan juga untuk kita buat latih tubi, ulang kaji supaya awak boleh menjawab dan juga awak dapat skor markah. Kita tak kisah, kalau boleh kita sebagai cikgu kita naklah dia dapat A. Okey, tapi sebagai kita cikgu juga asalkan lulus itu dah cukup. Okey. Baik, jadi sekarang ni kita beralih pula kepada bahagian B, di mana bahagian B ini kita ada 4 soalan yang membawa pada 40 markah. Okey murid. Jadi bila kita tengok 4 soalan 40 markah, maksudnya di sini satu soalan awak bernilai 10 markah. Okey. Jadi 10 markah tu banyak sebenarnya. Okey, jadi kita tengok macam mana kita nak jawab soalan bahagian B. Baik. Ini contoh soalan yang pertama. Kelab catering telah menerima tempahan untuk satu majlis makan tengah hari untuk 150 orang tetamu yang dijadualkan pada pukul 1 tengah hari hingga 2 petang. Sebagai pengurusi kelab, anda ditugaskan untuk merancang pengurusan jamuan tersebut agar berjalan lancar. Rajah menunjukkan cadangan susun atur perkhidmatan penyajian untuk majlis tersebut. Baik, cikgu nasihatkan bila awak mendapat soalan macam ini, gariskan maklumat seberapa banyak maklumat yang terdapat dekat dalam kertas soalan ni. Okey, menerima tempahan satu majlis makan tengah hari. Okey. Kemudian untuk 150 orang tetamu. Okey, yang dijadualkan pada pukul 1 tengah hari hingga 2 petang. Okey. Kemudian cadangan susun atau perkhidmatan penyajian untuk majlis tersebut. Berdasarkan maklumat dan rajah. Pertama, soalan yang pertama. Okey, bahagian B ini Ria, dia akan pecah-pecahkan soalan dia. Okey, kita tengok markah dia. Cadangkan satu jenis pelan lantai perkhidmatan bufet untuk majlis tersebut. Jadi dia dah kata jenis pelan lantai dan juga markahnya adalah satu. Jadi cadangan pelan lantai itu satu sahaja beri, jangan bagi dua. Okey. Jadi jawapan dia adalah dua aliran. Kita ada satu aliran, kita ada dua aliran. Okey. Jadi dekat sini jawapan dia adalah dua aliran. Satu markah. Bagi dua markah, bagi dua jawapan salah pun sebenarnya. Okey, kalau dua jawapan tu takkan dapat markah lebih pun dekat sini. Okey. Okey. Baik, kita tengok pula ini baru satu. Ada 9 lagi. Okey, berikan dua sebab cadangan di A1. Okey, dua sebab cadangan di A1. Tadi kita cadangkan dua aliran. Jadi kenapa? Markahnya adalah 2. Jadi kita bagi 2 sahaja cadangan. Jangan lebih. Okey. Okey. Ini antara jawapan yang boleh murid letak. Okey. Yang pertama, masa jamuan yang terhad. Kerana apa? Kerana dia hanya 1 jam. Okey. Kemudian bilangan tetamu yang ramai. Dia dah tulis dah tadi dekat situ 150 orang. Okey. Antaranya juga jawapan boleh diletakkan adalah mengelakkan tetamu berbaris panjang atau beratur lama. Dan juga mengelakkan kesesakan semasa mengambil makanan. Jadi kalau dah 150 orang tu takkan kita nak bagi satu aliran. Jadi sebab tu kita buat kepada 2 aliran. Okey, jadi 2 markah, murid boleh pilih antara 4 ini, tulis hanya 2 sahaja. Sama ada dia nak pilih yang ini dengan yang ini ke, okey, ataupun yang ini dengan yang ini ke, terpulang. Okey, terpulang. Tapi hanya 2 jawapan sahaja yang diperlukan. Baik. B, nyatakan langkah kerja menyediakan susun atur meja bufet tersebut. Baik, murid, tengok di sini markahnya adalah 7. Jadi apabila markahnya 7, jawapan juga mesti 7. Okey, dan kalau kita tengok dekat sini, ruang jawapan juga disediakan. Ada 7 ruang jawapan dekat sini. Maksudnya murid hanya masukkan sahaja. Janganlah daripada 7 tu letak 5. Tak cukuplah nanti. Kalau kata betul 5 semua, tak apa. Dapatlah juga 5 markah. Daripada 5 tak ada 1 betul, kosong semua. Baik, jadi kita tengok antara jawapan yang boleh murid letak. Okey. Yang pertama adalah menyediakan pelan susun atur. Yang kedua, menyusun peralatan holding. Yang ketiga, memasang skirting. Yang keempat, menghidang makanan ikut susunan. 5, meletakkan centerpiece. 6, melabel makanan. Dan 7, menghias ruang makan ikut tema. Baik, jadi untuk soalan yang ini, dia adalah langkah kerja. Jadi bila kita kata langkah kerja, murid kena susun langkah 1 hingga 7 itu mengikut urutan. Okey, jangan sebab murid dia ingat, oh label makanan, so kita label makan dulu, dia letak 1. Kemudian yang kedua pasang skirting pula. Dia tak mengikut susunan dekat situ. Oh, kena mengikut turutan dia juga. Ya, mengikut turutan kerana kata kerja ataupun kata tugas dekat sini ada dia adalah langkah kerja. Kalau okay. Anda kata tersalah, contohnya 3 dengan 4, kira dua-dua dikira salah. Kita latih murid macam itulah. Okay. Ada markah simpati mungkin? Kita tak nak. Bukan sebab kita tak nak, latih murid dia dengan dah berada di zon selesa awal. Okey, jadi kita biar kita seksa dia dulu. Okey kan? Kalau kata macam ni, kita selalu bagi contoh macam ni lah dekat murid. Awak pergi sekolah pakai baju, mana satu awak pakai dulu? Awak pakai tudung dulu, baru pakai baju. Ataupun awak pakai baju dulu, baru awak pakai kasut dulu, baru pakai baju. Kita selalu bagi contoh macam tu. Baik. Okey. Baik. Kita tengok pula contoh soalan yang kedua. Okey. Rajah menunjukkan iklan pertandingan mencipta menu sihat secara dalam talian. Okey, anda berhasrat untuk menyertai pertandingan tersebut untuk mendapatkan sijil penyertaan peringkat negeri. Salah satu syarat pertandingan adalah mencipta resepi baharu pembuka selera sejuk berasaskan salad. Okey, jadi diberi dekat sini satu rajah ialah poster dia. Okey, dalam simulasi dalam stimulus ini, okey, dia dah kata dah syarat dia adalah mencipta resepi baharu pembuka selera sejuk berasaskan salad. Okey, kita macam murid tahu kita ada dua jenis pembuka selera, iaitu pembuka selera panas dan juga pembuka selera sejuk. Okey, jadi sekarang ni dia nak apa? Pembuka selera sejuk. Dan ada juga tambahan di sini berasaskan salad. Jadi murid hati-hati bila buat cadangannya nanti. Okey, kita tengok pula apa soalan dia. Berdasarkan maklumat dan rajah itu, namakan menu anda dan berikan sebab pemilihan. Baik murid, markahnya adalah 2 markah. Okey, jadi untuk menu 1 markah, sebab pemilihan juga 1 markah. Okey, namakan menu anda, kan? Okey, kerana dia nak menu hidangan pembuka selera sejuk dan berasaskan salad. Jadi contoh menu yang boleh murid letak adalah contohnya adalah chicken salad ataupun Caesar salad, okey, chef salad dan juga Waldorf salad. Ini antara jawapan yang boleh diletak. Sebab baik, kita tengok dekat sini. Okey, ini antara sebab yang murid boleh letak. Satu, warna yang menarik. Kalau kita tahu contohnya macam Caesar salad, ada dressingnya, semua salad lah kan, ada kan. Okey. Kemudian mudah disediakan. Berasaskan salad saja, tak perlu nak masak yang terlalu lama, goreng ke apa ke. Okey. Sesuai dengan tema dan syarat pertandingan. So kalau cikgu macam saya lebih menyarankan untuk murid letak jawapan yang inilah, paling senang. Okey, untuk dia dapat markah sesuai dengan tema dan syarat pertandingan. Okey, mempunyai kemahiran atau peralatan untuk menyediakan hidangan, bahan mudah didapati atau kos bahan yang munasabah atau berpatutan. Okey, kerana menyediakan salad ini, menu salad ini, dia tidak memerlukan kos yang banyak. Baik, B, nyatakan satu jenis salad dressing yang akan anda gunakan dan berikan bahan asas untuk menyediakan salad dressing ini. Okey murid, markahnya adalah 3 tapi soalan dia cuma ada 2 je dekat situ. Jadi macam mana kita nak letak? Baik, so makanya yang pertama, jenis salad dressing ini, okey, macam mana nak letak jawapan? Okey, untuk salad dressing, jawapan itu mesti bersesuaian dengan jawapan di A ni tadi. Okey, contohnya kalau awak nak letak jawapan dia Caesar salad. Okey, jadi maksudnya bahan dekat situ mesti betul lah untuk membuat Caesar salad. Okey. Nah, ini adalah bahan asas dalam salad dressing yang murid boleh letak. Okey, contohnya adalah vinaigrette, kemudian creamy dressing, kemudian kita ada cook dressing. Okey. Vinaigrette, apa bahan asasnya? Campuran cuka atau jus limau atau lemon bersama dengan minyak sayuran atau minyak zaitun, ditambahkan dengan garam, gula atau rempah. Okey, ini untuk salad sayuran segar. Baik, kalau creamy salad pula, okey, creamy dressing, okey, atau mayonis, dia adalah campuran minyak dan kuning telur bersama yogurt ataupun sour cream, buttermilk ataupun susu. Ini untuk sayuran tekstur keras. Okey, kalau untuk cook dressing pula, dia adalah creamy dressing bersama dengan tepung jagung atau mustard yang dimasak sebentar. Okey. Baik, kita ada jawapan tadi kita 3 2 5 tadi 1 6. Okey. Berdasarkan jawapan di A dan B, huraikan langkah kerja menghasilkan hidangan pembuka selera itu Ha, makanya ada 4. Jadi ruang jawapan juga sudah diberi 4. Okey, jadi murid hanya masukkan saja. Dan ingat, ini adalah langkah kerja, maka mestilah mengikut urutan. Okey, ini adalah yang pertama, mise en place ataupun menyediakan bahan. Yang kedua, menyediakan body, okey, kerana ini adalah salad kan. Yang ketiga, menyediakan dressing. Yang keempat, langkah menghias ataupun menghias salad. Okey, so base, kita ada base, body, dressing dan garnish. Dengan apa tulis dekat sini dah kan, langkah kerja mesti berturutan untuk menyediakan hidangan salad. So kalau tak berturutan tu nanti salahlah jawapan dia. Okey, D, cadangkan hiasan, bahan hiasan yang boleh anda gunakan untuk menambahkan warna dan tekstur salad itu. Okey, ini antara hiasan, okey, untuk buah-buahan, contohnya limau mandarin, aprikot dan kismis, kerana dia untuk menambahkan warna dan tekstur. Okey, jadi limau mandarin diberi warna kuning, aprikot, kismis. Okey, sayur-sayuran, okey, contoh sayuran kita boleh letak parsley, saderi, tomato atau bahan lain yang kita fikir sesuai lah. Okey, tekstur, okey, ke kacang atau kub daging atau isi ayam atau isi ikan yang dimasak atau dibakar. Jadi makannya 2, dia pun nak 2 sahaja, hiasan dari segi warna dan tekstur, bagilah 1, 1. 1 untuk warna, 1 untuk tekstur. Okey. Kemudian okey, kita beralih kepada soalan ini. Ayah anda telah beli sebuku roti sandwich 3 hari lepas. Kalau tengok dekat rajah ni, roti ni berkulai. Betul. Okey, berdasarkan maklumat dan rajah, nyatakan punca roti tersebut tercemar. Jadi jawapannya tidak lain adalah kerana mikroorganisma. 3 sebab kejadian itu boleh berlaku. 3 sebab kehadiran mikroorganisma. Yang pertama, telah luput tarikh. Yang kedua, penyimpanan yang tidak betul. Disimpan pada suhu lembap, terkena air atau bahan penyediaan atau tempat penyediaan dan bekas mengepek, tercemar. Okey, jadi yang satu ni adalah soalan pertama 1 markah, soalan kedua 3 markah. Baik, berdasarkan jawapan di A2, cadangkan 2 cara untuk mengelakkan kejadian tersebut daripada berulang. Okey, jadi tengok balik tadi, yang kerana tarikh dah luput apa semua tu kan. Okey, jadi kita tengok. Pertama, memeriksa tarikh luput sebelum membeli. Yang tadi tu tempat penyimpanan tercemar. Jadi kita letaklah dia dekat sini. Menyimpan dalam bekas yang betul ataupun suhu yang betul. Menyimpan dalam peti sejuk, beli jenama roti yang diyakini selamat atau gunakan terus hingga habis roti. Tak payah simpan dah. Okey, 2 kesan jika termakan roti itu. Yang ini paling senanglah, kalau dia tak boleh jawab tu macam sedih sikit kan. Makanan tercemar, tak tahu cikgu kenapa dia tercemar, macam mana akibat? Tipu. Okey, jadi dia akan mengakibatkan keracunan makanan. Okey, dia akan menyebabkan sakit perut, cirit-birit, okey, muntah, loya dan pening kepala. Baik, yang akhir, cadangkan 2 sajian yang boleh disediakan menggunakan roti tu selain roti telur. Paling senang. 2 sajian boleh disediakan menggunakan roti. Paling-paling tidak jawapan murid boleh bagi adalah sandwich. Okey murid, jangan cakap tak tahu ya. Okey, so boleh juga buat garlic bread. Okey, kita boleh buat roti bakar, puding roti. Apa lagi kita boleh buat? Mungkin kita boleh buat sardine roll daripada roti. Okey, jawapan mengikut kreativiti murid. Okey, baiklah, itu dia bahagian B. Ada 4 soalan kesemuanya dan wajib jawab semua. Okey, kita nak berehat dahulu sebentar, kembali lagi selepas ini dalam Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baiklah, anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Kita dalam slot Sukses SPM 2021 Pecutan hari ini bagi mata pelajaran catering dan penyajian. Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Ainur Farishah. Tadi dah pun terangkan kepada murid-murid bahagian A, bahagian B. Dan kita nak beralih pula cikgu kepada kesilapan umum yang mungkin dilakukan oleh murid-murid ketika menjawab soalan cikgu. Silakan. Ya, okey. Jadi ini antara kita tengok contohlah kesilapan yang murid mungkin akan buat. Okey, bukanlah soalan yang macam ni dan murid buat tak. Okey, kita bagi contoh kesilapan dia. Okey, jadi diberi dekat sini 3 menu sajian timur hidangan harian. Okey, di mana kita ada sajian A, B dan C ini, kita ada sarapan, minum petang dan makan tengah hari. Okey, jadi kita tengok kalau untuk sarapan, jawapan dia adalah B, roti canai, capati dan juga teh tarik. Baik, dekat sini saya tak nak pergi kepada murid lain lah. Saya suka bagi contoh kepada murid saya sahaja. Okey, sebab kadang-kadang roti canai ni dia dah tak tahu dah kan. Kita dekat rakyat Malaysia ni, pagi kita makan roti canai, tengah hari pun kadang kita makan, malam, petang. Okey, ada antara murid saya yang boleh dia akan letak roti canai ini sebagai minum petang. Dia kata makanan ringan cikgu, ringan juga tangan cikgu nanti kan. Okey, kemudian minum petang jawapan dia adalah C. Okey, gajah ki halwa dan masala vade dan juga air teh. Kalau kita tengok masala vade ni, kalau dia tak kenal apa tu masala vade tu susahlah. Okey, kemudian makan tengah hari jawapan dia adalah A, nasi biryani, kari kambing acar timun. Itulah satu hidangan lengkap, siap dengan nasi lagi. Okey, jadi dia untuk makan tengah hari. Baik, contoh yang kedua. Kalau macam ni kan, kita ada base, body, garnish dan juga dressing. Ini adalah untuk struktur hidangan salad. Baik, jadi dah diberi jawapan dekat sini, mengumpulkan bahan-bahan yang lain. Okey, dia adalah base. Tapi kadang-kadang dia akan cakap, oh sebab kumpulkan bahan, dia mesti dekat satu tempat yang utama. Jadi kadang-kadang murid dia akan letak body ini dekat base. Okey, kemudian memberi kelembapan dan rasa. Itu adalah dressing. Kadang-kadang murid ni kita nak kata, bukan nak kata ketidakupayaan, tapi kurang mahir kadang-kadang dalam bahasa Inggeris juga akan menyebabkan dia akan tersalah macam ni jugalah. Jadi bila kita di SKP ni, kita ada banyak terma-terma dalam bahasa Inggeris yang macam ni. Jadi kita cuba untuk tekan kepada murid supaya ingat dan juga faham. Setakat dia ingat pun susah juga. Dia kena faham bila perkataan tu kan. Okey, menambahkan rupa dan rasa, ini adalah garnish. Okey, merupakan bahan utama, dia adalah body. Jadi biasanya ni dia akan tersilap ni lah, merupakan bahan utama dengan mengumpulkan bahan yang lain. Dia akan cakap, yang ni body, tapi bawah ni pun macam body. Macam dah dia kata. Lepas tu nanti satu dia tinggalkan ataupun dia tembak saja. Itu yang kita tak nak. Kita nak dia yakin itu jawapannya. Okey. Okey. Ria ada apa-apa nak tanya saya? Okey, silakan dulu cikgu. Oh, silakan. Okey, saya teruskan. Baik, jadual X menunjukkan beberapa jenis kuih tempatan. Kita ada kuih tempatan manis, kuih tempatan savory. Ini pun antara murid yang akan silap juga untuk letakkan jawapan dia. Kerana apa? Dia selalu lupa apa itu savory. Okey, dan kadang-kadang kita cakap kuih savory ni dia ada pedas-pedas manis. Pedas-pedas yang dia bercampur dengan manis. Kalau tempatan manis ni dia manis sahaja. Inilah dia yang dia akan letak yang manis ini di savory. Okey. Contoh yang diberi kuih tempatan manis adalah A dan D. Okey, tempatan savory adalah B dan C. Okey, B adalah kuih cucur badak. C adalah kuih cara pedas. Kalau cara pedas tu dah memang dia pedas. Jadi dia letak di savory. Okey, jadi cucur badak ni kadang-kadang dia argue juga dengan kita. Cikgu, cucur badak tu dia ada rasa manis-manis cikgu. Memanglah, tapi dia rasa manis dan pedas ke manis sahaja. Tapi bila kita cakap hari ni, dia ingat hari ni lah. Okay. Esok nanti dia dah lupa. Itu yang sangat sedih sebenarnya. Okey, baik. So Ria ada apa-apa soalan nak tanya? Okey, dan mungkin berbalik kepada penggunaan bahasa tadi cikgu. Kalau kita tengok ada penggunaan bahasa sememangnya dah ditetapkan untuk bahasa Inggeris. Contohnya kalau ada jawapan tadi Ria tengok garlic bread. Kan? Andai kata pelajar waktu tu mungkin confused cikgu. Macam boleh ke gunakan perkataan garlic bread ni ataupun roti bawang putih. Contohlah. Adakah diterima roti bawang putih itu ataupun jawapan garlic bread tu saja diterima? Okey, tapi kalau macam ni biasanya dia ialah jawapan di luar kotak lah. Jadi biasanya kalau yang macam tu kita akan terima saja asalkan kita faham apa nama dia kan. Okey, roti bawang putih ataupun garlic bread. Dua bahasa tu kita boleh terima sebenarnya. Oh, dikira jawapan tu tetap diterima lah. Diterima. Asalkan tidaklah macam kalau kata sausage roll katakan. Kalau dia sausage roll, kita tahulah dia sausage roll. Tapi kalau kata tiba-tiba dia macam nak tulis bahasa Melayu lah, takut tak dia tulis bahasa Inggeris kan. Sausage berguling. Bergulung mungkin? Bergulung okey. Dan dia kata berguling. Okay. Yang itu dia dah jadi salah makna, salah teruslah. Okay. Baiklah. Okey, cikgu dah mungkin tipslah nak diberikan kepada para murid-murid kita yang mana akan mengambil kertas catering dan penyajian insyaAllah pada 29 Mac 2022. Silakan cikgu. Ya, murid. Okey, untuk sedikit tips lah sebelum peperiksaan. Okey, jadi antara dekat sini ini adalah orang kata tips yang common lah. Okey, yang memang setiap cikgu akan pesan benda yang sama. Okey, jadi yang pertama, baca, faham dan ingat. Modul dia memang tebal. Kita tak nafikan. Modul dia memang tebal kerana dia adalah gabungan daripada tingkatan 4 dan tingkatan 5. Gabungan tingkatan 4 ada 4 modul, tingkatan 5 ada 4 modul. Jadi dia ada 8 topik dekat situ dia nak kena ingat. Di mana dalam setiap topik ada banyak lagi sub-sub topik yang lain. Jadi kita faham kalau kata komputer pun dia boleh lebih muatan, apatah lagi kepala anak-anak murid kita kan. Jadi ambillah, cubalah buat nota seringkas yang mungkin. Kemudian cubalah baca, cuba faham. Bila kita faham, kita ingat. Dan saya selalu pesankan pada murid saya supaya menulis. Banyakkan tulis, buat nota ringkas, seringkas-ringkasnya tapi tulis. Jangan baca, tutup, ingat macam tu memang takkan ingat lah. Okey, kemudian buat latih tubi contoh soalan. Ini juga antara salah satu contoh menulis. Bila kita banyak tulis jawapan, saya selalu kata salin saja jawapan, salin dan salin dan salin. Jadi bila kita salin, kita akan baca benda tu. Betul? Jadi kita akan ingat. Benda tu sedikit sebanyak dia mesti akan melekat. Okey, kemudian pastikan latihan merangkumi modul, buku teks dan amali pentaksiran iaitu penyediaan bahan dan langkah kerja. Okey. Jadi ingat apa yang dibaca dalam modul itu adalah satu perkara. Kemudian yang kedua, amali pentaksiran. Segala kerja khusus modul yang dia dah buat suatu amali. Dia dah masak chicken chop, dia dah masak itu, dia dah masak ini. Jadi dia dah tahu, okey, nak masak, nak buat chicken salad, langkah kerja dia ini 1, 2, 3, ada 7. Jadi ingat yang benda tu. Jadi bila dia ingat, dia boleh aplikasikan dalam penulisan jawapan. Kemudian tukar nota kepada bentuk lagu atau akronim. Gambar raja dah tampal di tempat yang selalu dilihat. Ini antara yang kita selalu buat waktu kita sekolah dulu. Betul, kan? Cikgu. Kadang-kadang nyanyi-nyanyi lagu-lagu yang ada apa. Tapi itulah, tak apalah, tak kisahlah kalau kata untuk bahagian memasak pun dia nak menyanyi kan. Tak ada siapa pun nak dengar. Kalau itu cara yang boleh membuatkan murid ini cepat faham dan ingat, tak ada masalah. Okey, tampal. Tampallah nota tu kat mana-mana. Kalau tidur katil dah berdeka, tampal atas, sebelum tidur baca, tepi dinding, tak kisah. Dan juga bawa alat tulis yang lengkap lah. Ini untuk sebelum masuk ke dalam Dewan Peperiksaan. So pastikan semua ada. Jangan susahkan pengawas untuk pinjam dengan kawan sebelah dan sebagainya. Okey, baik, itulah dia tips sebelum peperiksaan. Terima kasih kepada Cikgu Ainur Farishah. Sama-sama. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Air Panas Setapak Kuala Lumpur hari ini. Sudi bersama-sama dengan kami dan diharapkan perkongsian tadi membolehkan murid-murid skor cemerlang dan pastinya kita inginkan grade A dalam mata pelajaran catering dan penyajian, insya-Allah. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye-bye. KPM